Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas mengaji Cik Noh. Kita akan hari ini meneruskan lagi dalam Iqra 4. Hari ini kita memperkenalkan nun mati. Bismillahirrahmanirrahim. Nun mati ni macam bunyi huruf N hujung dia ya. Jadi ini mim berbaris di atas bertemu dengan nun mati, bunyi dia man. An, in. Han, hin. An, in. In, huwa. Man, amana. An, ibadi. An, asaba. Man, khashiya. An, haran. Wa min, hu. Man, utiya. Min, khairin. In, hadha. Min, haythu. An, huma. Min ghairi an amta an hadakum bunyanun dunyaya sinwanun qinwanun. Okey, kita pergi ke muka surat sebelah. Bismillahirrahmanirrahim. Lam akhunhu awladuhum وَيَنْعِهِ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ عَلِمْتَ إِنْ عَصَيْتُهُ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ يَوْمَئِذٍ خَاشِعَةٌ لا يزال بنيانهم فما له من هاد لأوضعوا خلالكم وإلى ثمود أخاهم من إله غيره خلوا إلى شياطينهم وهم ينهون عنه وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ. وَالسَّلَامُ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.